Okay, 2 hari tau Syaran Dong masuk. Roni sebelum tu. Oh! Sehari, lepas tu sehari rest, lepas tu pagi. Tak ingatlah saya. Oh, okay. Roni, kita suruh sebelum masuk deh. Saya tak pandai, tapi saya dengar arahan daripada cikgu. Roni, kita rebus. Rebus ni. Wawa, cai. Sama, sayur. Baby. Sayur. Betul lah, ni lah. Sayur ni lah. Sayur ni, okay, kita rebus dan biar dia lembek. Sebab kita nak balut satu benda nanti deh. Nanti tengok dah, kan ni. Eh, kita nak potong apa? Ini inoki, okay? Tengok dia. Saya potong sikit sangat. Saya okay cuma. Saya potong sikit je lah. Dia aku kena potong sampai sini. Okay? Ni, ni. Okay, lalu okay. Bau tu ke? Okay. Boleh dah. Boleh dah. Lepas tu, kan nak ni? Biar dia jadi sekeping-sekeping. Eh, bukan. Icok-icok. Okay. Dan naik? Okay. Ini siap dah celah. Kita cuos. Kita nak lembek, kita letak sayur ke. Lembek lagi, okay. Okay, so sekarang kita ambil sayur ni, balut ni, enoki ni. Ya, balut ni enoki. Manah lagi ni, tajuk lah. Wasos dulu. Okay, Rani nak wasos dia. Wasos dia dulu sebab sayur ni, wawak cai ni. Panah lagi, sekejap. Blur lah. Okay, continue. Sekejap, hok ni tak buka pula. Kita ke lor ni nak. Semangat nak masak. Biasa jari masak. Tak kata masak luar ni ni ni. Rasa saya nak masak ni. Di borong stok habis ni. Okay. Okay. Kenapa? Okay. Ini sos susu. Ha, ini sos susu besar. Ini apa ni? Senco. Jang ya, senco. Kicap cai mas. Okay. Kicap cai mas. Okay. Lepas tu? Lepas tu ni, cili goreng, sambal cili goreng. Tak nampak sebab kita guna lah tu. Sama? Aduh, kekok lah kena kecek air ni. Biasa saya rendung masuk. Apa zoom sendiri ni? Okay. Ni pedah deh. Sambal cili goreng sebab ni kita tak asyik rasa belacan. Satu sudu lah. Pedah ni? Haa, separuh sudu. Satu sudu. Okay. Betul lah pandai lah. Okay. Okay, sambal cili goreng di veggie ya. Haa. Okay, lepas tu apa lagi? Tadang ni, nampak tak? Kita makan sama tengok ni. Lepas tu, yeah. Ni separuh sudu. Okey. Lepas tu ni separuh. Sabar ya, sabar. Eh, wo, ni sekarang ni, wo, kan kamera. Ha, separuh sudu. Bagus. Okey. Tengok ni. Okey, apa lagi? Tu, laucho pan sudu. Yeah, laucho. Ni, baru beli belakang ni. Separuh sudu, tahu separuh kau ni kau. Kau ni, sudu ni lah. Separuh sudu. Ni. Laucho ni apa dia ke? Dark soy sauce. Dia hitam. Dark soy sauce. Kita ambil mushroom flavor. Okay. Hak ni sikit. Boleh? Hak ni sikit. Fang tian. Mayu. Letak sikit. Minyak biji ni. Sikit je. Okay. Lepas tu tu? Gula. BBQ sauce. Hak ni sepa. Gula dulu. Tak sepa dulu. Sepago. Okay. Macam saya dah tengah ajar. Tu sikit ha. Ni. Sebab ni kita memang suka lah. Bau ni cue. Seasoning ni kita beli kat Baby Mo. Hari tu kita buat chicken chop pun dengan dia. Hari ni kita sikit, pun dengan dia. Okay. Okay. Tadi. Lepas ni payah nak kecek sebab tengok sang ni tu tahu dah. Ni, kan buah? Tak, tak bahaya tak? Macam buka arah. Tak, nanti. Okay. Kata-kata dulu. Gau. Siang. Oh, tambah air. Oh, mung ni kak. Tambah air. Sikit dah yang banyak. Okey, boleh. Sikit dah. Tapi yang nanti meleleh ke? Okay. Okey, lepas tu lah ni kita balut mushroom cepat apa? Kau pula balut eh? Balut lah ni. Hak ni ke kita celuk dengan air garis dah dah. Jangan makan tu. Celuk? Kita rendah. Kita rendah dengan air garis. Kita panas dah. Okey. Patu? Oh, kuning kau tadi. Ha, sebab atas tu kuning. Okey, patu kita balut ekor dia je. Kaki dia. Ha, kaki dia. Ha, kita balut. Gitu. Jangan tak banyak idea dia jangan masak ni. Ha. Tapi lagi takut dia lah jangan masak ya. Okey, patu. Letak. Oh, tak ambil pinggir. Biarlah. Tak kau cuci banyak. Okey. Okey lagi. Kita balut dulu deh. Nanti kita pergi tengok ulok. Okey. Okey. Ini last. Tinggal hok ni sekeping kita jangan bazir. Kita pusing lagu ni. Okey. Kena rebus teh hak ni sebab kalau tak rebus dia tak lembek gini. Lembek. Lembek dasar gitu. Kalau lembek. Okey.
Nanti kita nak masak dah. Macam mana ni? Eh, tengok palau dia. Ekor dia tok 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 sama. Dua okay, ada dua buku Inoki. Ada so ni satu buku ke? Chai, sayur. Sayur. Buku tu ada tiga lah. Lepas tu tengok hok ni ada besar ada kecil sebab atas sayur dia dah. Kalau Inoki besar sayur kecil nanti tak balance. Neh. Macam pada orang okay, juga dah. Sudah lu boleh sanjai. Okey, jom masak. Okay, buka api. Kalau Sharon lap dulu. Sharon tak suka basuh-basuh gini. Okay, buka atas api ni nanti dah kering juga. Okay. Tapi Sharon suka lap. Sharon kapur-kapur kau, Sharon suka lap. Tak tu. Enak tisu. Kita ada tisu sedap guna, kan? Okay? Tisu yang bagus. Tisu, kitchen tisu yang sedap. Tutup. Tu. Tanah sangat kecil banyak sikit. Ha. Okay. Kita letak minyak sikit je. Lepas tu okay. Kita... Fan atas kuali ke, fan beria. Tak boleh, saya fan dari ni. Cuba tisang. Fan ke, fan cao fan. Okay, ni kan dah. Dah oya dah. Suan lap, lap sikit. Kecil dah tu. Tiap ni. Okay, lalu ni kita cek goreng. Tak, ada goreng bos ni. Ha? Pusing-pusing dia dulu. Pusing dua jari. Tahu dah. Putar jari. Goyang kiri. Goyang kanan. Goyang kiri. Boleh lah. Jangan jauh sikit. Nanti ngecik pula. Sebab sayur tu ada air. Boleh lah. Hah? Banyak sangat ke? Tak banyak hangit eh. Cuan lah ni tu. Agak-agak cuan. Awal tu. Masih lah Aisyen. Pusing-pusing kan lucu. Sarung dia ni. Slow, smooth tu. Smooth. Soft. Kalau Inoki nak pakai sarung ni, sarung ni jadi lucu. Malu ke orang. Tinggal sayur duk luar, Inoki duk luar. Sayur jadi kecuk-kecuk. Sebenarnya kita nak letak sos dia sekali. Tapi saffron balut banyak sangat. Kuali kita kecil sikit. Sebab kita jahe-jahe sekali masuk kat rumah. Okay? Kuali kecil je lah. Kecil pun cukup dah ni. Aku tengok size ni. Kena beli. Kena buat pula kat awal. Takut. Ngecik kena tangan tadi sakit. Okay, 5 lagi. Baby Inoki besar hijau. Kita putar dulu. Saya cerita macam cuan tu, pangsang saya tu. Tu, ni ke panah tu, pangsang. Kita terbalik. Buat boleh lah. Okay. Tadaaa. Okay, sebabkan kuali kita tak cukup besar. So, kita asingkan masuk ni. Bukan ni dengan kuih ya? Okay. Okay. Tadi kita lupa nak beli halia. So, kita gantikan dengan sambal om. Okay? Ya. Yeah. Om ni, selain boleh makan gitu, kita boleh buat masak-masak dulu. Cukup. Haa, okay. Siang kan? Ni bukan gantian halia dah. Dia semua macam gantian bawang lah. Sebab kita masak bawang kan? Wah, ni buat dengan kaki cendawan ya guys. Siang. Okay. Kita sikit. Lalu, masih tabu air. Masuk nak? Ya. Sebab wah, wangi ya. Cili. Hapau cili. Vegetarian dia tak banyak option. Jadi kita pun hok ni hok pedah dah guys. Kalau oi hok tak makan pedah jangan makan dah hok ni. Yes. Okey go. Okey boleh dah. Ha. Tu atas tu. Ah, tutup api tu. Okey 1 2 3 cuo. Ta. Yeah, okey next.